Facebook kan. Dan dekat Facebook tu tentulah anda ada friends. Nah, mungkin anda boleh guna, anda cari grup yang mana audien dia ataupun orang yang lepak dalam grup tu sesuai dengan produk anda. Tengah dia drive, dia tak tahu, mungkin masa tu dia tak sempatlah nak buka live. Tajuk dia tak tahu pada tajuk yang anda nak buat pada ketika itu. Okey, nombor 3. Anda okay. Punya live tu boring ataupun ulang, tak ada interaksi. Selalu ulang. So bila anda dah cakap 5 minit 10 minit cuba ulang balik. Buat ulang live balik pada wall anda sendiri atau buat live tu. Okey, tolong grab promotion saja. Sekian dulu daripada saya. Assalamualaikum, bye bye.